Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Saya mulakan taklimat pagi ini dengan menyentuh kepentingan besar sidang kemuncak ASEAN ke-46 yang bermula hari ini di Kuala Lumpur di mana Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sering menegaskan bahawa kepengurusan ASEAN tahun ini Malaysia memikul tanggungjawab penting dalam membentuk hala tuju komuniti ASEAN yang lebih kukuh, inklusif dan berdaya tahan tema keterangkuman dan kemampanan bukan sekadar slogan ia mencerminkan aspirasi untuk menjadi ASEAN lebih rapat dengan rakyatnya dan bersedia menghadapi cabaran mendatang selain sidang kemuncak bersama negara-negara anggota ASEAN Malaysia juga akan menjadi tuan rumah kepada sidang kemuncak ASEAN GCC kedua dan inisiatif baharu iaitu Sidang Kemuncak ASEAN GCC China yang masing-masing dijadualkan berlangsung pada 27 Mei diketuai oleh Malaysia sebagai pengerusi. Jika kita melihat kepada kepentingan dan fokus Sidang-Sidang Kemuncak, uh, Sidang Kemuncak pada kali ini merupakan platform utama bagi pemimpin-pemimpin ASEAN untuk meneliti kemajuan ASEAN dalam tiga tunjang utama iaitu politik keselamatan, ekonomi dan sosio-budaya ia juga menjadi medan utama untuk membincangkan isu-isu serantau dan global yang semakin kompleks. Ini termasuk isu Laut Cina Selatan, krisis kemanusiaan di Gaza dan Myanmar, tarif perdagangan oleh kuasa besar, cabaran ekonomi, digital dan rantaian bekalan. Fokus utama Malaysia adalah untuk memastikan ASEAN kekal relevan responsif dan berpaksikan rakyat selaras dengan wawasan jangka panjang ASEAN 2045 yang bakal dilancarkan semasa sidang kemuncak ini. Sidang kemuncak ASEAN Majlis Kerjasama Teluk GCC kedua yang akan dijalankan juga mengukuhkan komitmen jangka panjang kedua-dua rantau yang telah menjalinkan hubungan sejak 1990. ASEAN dan GCC merupakan dua entiti ekonomi penting dengan jumlah dagangan mencecah 130.7 bilion US dollar dan pelaburan GCC ke ASEAN sebanyak 390.2 juta USD. Sidang ini bakal meneliti pelaksanaan rangka kerjasama ASEAN GCC 2024-2028 dan ini, ini juga termasuk inisiatif dalam perdagangan bebas, pendidikan, pembangunan mapan, dan keterhubungan budaya serta digital. Menyentuh berkenaan sidang kemuncak ASEAN GCC China, seterusnya sidang kemuncak ini adalah seperti yang dimaklumkan di awal tadi merupakan inisiatif baru Malaysia selaku pengerusi ASEAN bertujuan untuk memperkukuh kerjasama ekonomi tiga hala antara ASEAN, GCC dan China. Yang mana ASEAN kini merupakan ekonomi kelima terbesar dunia dengan jumlah KDNK 3.8 ha, trilion USD manakala China kekal sebagai rakan dagang terbesar ASEAN dengan jumlah dagangan dua hala berjumlah 696.7 bilion USD. Sidang ini dijangka merangka strategi baharu dalam perdagangan, pelaburan, pembangunan infrastruktur mampan dan digitalisasi rantau. Baik, saya ingin menyentuh terkait atau cara di sidang hari pertama. Di mana pada hari ini menyaksikan pelbagai sesi penting melibatkan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bersama para pemimpin ASEAN dan wakil pelbagai sektor. Antaranya yang boleh saya uh, sebut di sini termasuk sesi plenary dan retreat yang akan membuka ruang kepada perbincangan mendalam berkenaan cabaran serantau dan agenda masa depan ASEAN. Seterusnya Perdana Menteri juga akan mengadakan sesi libat urus bersama perwakilan Parlimen ASEAN dan ini juga termasuk pimpinan ASEAN yang lain di mana ia juga akan menghimpunkan wakil belia ASEAN dan Majlis Penasihat Perniagaan ASEAN bagi memperkukuh dimensi inklusif dalam proses pembuatan dasar serantau. Kemudiannya, kita akan menyaksikan majlis menandatangani deklarasi Kuala Lumpur mengenai ASEAN 2045 di mana Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan menyampaikan ucapan pembukaan dan pada sebelah malam pula majlis makan malam Gala ASEAN sebagai acara kemuncak pada hari pertama. Dan sudah semestinya beberapa mesyuarat dua hala juga turut dijadualkan mengambil tempat sepanjang hari ini bersama rakan-rakan sejawat antaranya termasuk dari Kemboja, Singapura, China dan juga Kuwait. Hari ini merupakan detik penting dalam perjalanan Malaysia selaku pengerusi ASEAN 2025. Kepimpinan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan menjadi tumpuan bukan sahaja dalam membentuk keputusan-keputusan untuk sidang tetapi juga dalam mempamerkan iltizam terhadap keterangkuman, kemampanan dan kestabilan serantau. Penganjuran sidang kemuncak ASEAN ke-46 ini menjadi medan untuk Malaysia menyelaras agenda pembangunan komuniti ASEAN yang berpaksikan rakyat selaras dengan aspirasi Malaysia Madani melalui pengurusian ini juga Malaysia berpeluang memperkukuh kerjasama diplomatik dan ekonomi serantau termasuk dengan rakan dialog seperti GCC dan juga China. Dengan skala ekonomi gabungan ASEAN, GCC dan China yang mencecah hampir 25 trilion USD dan populasi lebih 2 bilion, Malaysia berada pada kedudukan strategik untuk memacu perdagangan rentas wilayah, memperkukuh rantaian bekalan serantau dan memajukan pembangunan infrastruktur yang mapan. Lebih daripada itu lagi, penganjuran sidang berskala besar ini turut menyumbang manfaat langsung kepada ekonomi domestik khususnya dalam sektor pelancongan, perhotelan serta peluang perniagaan kepada perusahaan kecil dan sederhana PKS tempatan. Saya kira itu sahaja dahulu taklimat untuk hari ini dan laporan hasil persidangan semasa sidang kemuncak ASEAN ini akan kita kongsikan menerusi saluran rasmi Perdana Menteri dan juga kepada rakan-rakan media yang turut membuat liputan sepanjang sidang kemuncak ini berlangsung. Sekian dahulu daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani.